Welcome back to channel Manazan. Okay, so malam ni Ana buat game. Kita lempar tisu tu pergi mana, jauh dush, sampai ke mana. So sekarang malam ni kita akan ada Teha, kita ada Masya, kita ada Rahim dan kita ada Amir. Okay, so malam ni macam biasa diorang ada. Aira tak ada malam ni, dia MC, tak apa. So kita main yang apa yang ada. So sekarang ni kita tengok belakang kita. Game dia sangat menarik. Kalau korang nak tahu macam mana game dia, nanti kita tengok sekarang. Jom. Okay, so sekarang ni korang dah nampak kita ada vitagen, kita ada rambina, dan kita ada cream semua. Dan penghujung duit tu adalah bernilai 300 lebih lah. Untuk game kali ni, simple saja. Game ni kita akan guna tisu dan kita akan baling tisu tu dan tengok tisu tu akan berhenti dekat mana. Tapi biasanya orang yang tamak akan selalu rugi lah. Dia akan kena cream tu lah. Kita nak tengok cream tu macam mana. Yep. So kita akan start dengan siapa dulu? Siapa saya nak dulu? Okay, macam biasa Masya, Amir. You nak nombor 2? Ha. Okay, so Masya nombor 2, Amir nombor 1, Rahim nombor 3, Tiara nombor 4 dan saya nombor 5. Okay, so kita tengok siapa yang akan menang untuk kali ni game. Let's get started. Okay, so kita macam biasa kita akan bagi 2 percubaan. Okay, 2 percubaan untuk dia. Kalau dia guling di bawah tisu sampai hujung, dia kena cream juga. So kita tengok macam mana game ni. Walaupun line dia sikit je, kena cream, cream juga. Kita nak tengok permainan Amir. Amir dah power, dah boleh ke Amir? Wah, tu kasa ready tu. Dia bau-bau kena white cream. Okay, we jump. Cream. First round. Ini wah ada teknik awak belajar dekat China dulu. Okay, okay. Awak teknik awak belajar dekat China. Wah kasih dia geser sikit supaya dia lekat ni. Wah, rasa mau air saja. Wah, rendah sikit. Atau. Awak jangan bagi one the first mah. Okay. 2, 3. Wah. Oh no. Dua percubaan. Okay. Satu lagi. Dua percubaan. Kita bagi satu lagi. Okay, satu lagi. Tapi yang first dikira juga kan? Awak nak saya kira ke tak nak? Kena lah. Macam mana? Wah, boleh lah. Bagi wah denda tu lah. Kita bagi denda dulu lah. Pertama ni, kau ambil ni cukup sikit je. Wah, tamah mah. Tepe saja mah. Tak ada challenge. Lah, nanti susah mah buat. Cepat mah. Eh, janganlah. Kecil tu. Betul lah. Betul. Nanti kalau kena sikit, mah buat kena habis lah. Okay. Hai Teha jahat ya. Teha, ambil tisu ke dia? Tak apa, tak payah tisu. Okay, aku pasang satu lagi. Okay, satu lagi round. Satu, dua, tiga. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Dia okay, next round, jom. Gila dah weh. Eh, tak apa. Elak, turun tak? Alah. Okay, sekarang Amir dah kena tadi. Dia memang bowling tin, nak kena muka dia. Tak apa. So kali ni kita bagi giliran Masya. Okay, so you kena cuba 2 kali round, okay? Tangan Masya macam sengit ni. Sengit dia akan jatuh. Saya kau dapat rasakan lah bau-bau kena mental. Dia kalau yang awal ni okay. Kita ada 2 percubaan. Okay, ready first round? Oh no. Okay, so Masya dapat macam satu biter je. Mana ada? Kita buat satu lagi. Satu saja mah. Okay. Challenge sikit duit. Tak ada orang nak duit. Oh no. Oh. Macam mana? I want all. Okay, nombor 3 adalah Rahim lah. Jom kita tengok Rahim lah. Jom. Ready, so Masya membawa dia dah dapat duit tadi. So sekarang Rahim pula, okey? Rahim, are you ready? So, kita dulu berjumpa. Wah, dah ready mah. Lu tengok wah dia teknik. Amir tak ada pandai. Wah punya bowling ni atas. Kasih kaut macam ni punya. Okey, kita tengok teknik bowling dia. Jom. 1, 2, 3. Ready, start. Oh no. Balik. Ah, nampak? Ni apa ni? Buat balik. Wah, cincai nak tak boleh. Balik, buat balik. Ayo, boleh, boleh. Tak ada bowling lagi. Okey. 2, 3. Kaki lu kenapa? Lu kena pegang mana? Oh, pegang. Mana ada orang main bowling? Mana ada orang main bowling sangkut mah? Dia kasi lepas ni. Okay, kita ready ya. 2, 3. Oh no, 3 orang. Dia tarik! Tak boleh tarik! Tak boleh tarik! Tak boleh tarik! Okay, okay. Kita buat balik. Apa ni? Sudah 3 kali dah. Yo. Okay. Ini kalau lalai, you kena krim. Lalai. Go. Okey lah ni. Kita kena kita kena satu baju. Okey, bagi satu baju je. Kita kena bercukur. Ini umur waiting ya. Oh no. Ha, krim. Krim. Eh, krim.
So Rahi kena krim lah sebab ni sudah cair maklum on cair. Yang sikit bau sikit saja, sikit saja hidung, hidung tak apa. Hidung saja. Ha, sikit saja. Nanti orang muka naik jerawat tu. Sikit saja, sikit saja. Habis sikit. Asyik pergi letak. Wah, lucu. Cepat-cepat. Okey, sekarang giliran TA. Okey, TA dah lagi dua kali. Oh no. Kena krim kan? Oh, suka buat orang sangat eh. Kita tengok TA boleh. TA, masih dia? Jom. Oh no. Oh no. Oh no. Buat suka sangat kena orang lah. Buat tamak sangat. Ambil sikit je, ambil sikit je. Ambil hidung saja, tapi hidung sajalah. Ya. Ambil sikit. Ambil sikit. Ambil sikit. Macam buat game. Paksa. Kalau paksa, buat macam ni mah. Macam buat game, macam buat game. Okay, Lara. Manja. Oh no. Okay, so tengok Pak Rabina satu. Baru nak oh no. Okay lah, Pak Rabina dengan ni. So sekarang. Wah, Abang Zahar. Sekarang giliran saya pula. Abang tak boleh. Aman. Bijak aman. Aman Hasan dapat duit mah. Tak boleh. Apa kulit dengan mayang. Jom. Kulit ayam. Ha, chat. Kasi mic, kasi mic. Oh, kita custom ya. Sebab. Okey, dah di sini. Last round. Okey, sekarang masa saya pula dua kali. Saya nervous sikit kalau main game ni. Senang saja. So saya kena play safe sikitlah. Saya kena play safe sikitlah. Saya santau game ni. Okey, saya agak nervous juga. Ready ya? Sikit saja eh, sikit saja first round. Okey. Satu. Oh, jangan kacau, jangan kacau. One, two, three. Wah! Ah! Ah! Oh no, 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 no. Oh no. Abu. Oh no. Jangan, jangan. Kasih. I hutang dulu, boleh main dulu tak? Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Tak sikit. I sikit saja lah, I tak tahu. Ni kataku. Sikit saja. Sikit saja. Nombor water poke ke? Nombor rela ke pakai? Okey, satu lagi. Kau kasih je lah makan sikit. Kau kasih sabar gila, punya muka. Eh, tak ada bang. Okey, ready, go! Wah! Eh, am! Kasih ni, kasih ni. Weh, mau tumpau. Cepat, cepat. Jangan ambil. Jangan, jangan. Wow! Wow! Ini skincare baru punya. Okay, so kita dah ambil video seperti biasa. Kalau korang rasa video tadi best, korang just comment best kat bawah. Yeah, korang rasa gelagat sampai ke kakak, just comment je. Saya orang nak betul lah. Kalau korang nak prank, challenge ke apa, semua korang just comment idea, kita akan baca. Okay, jangan lupa untuk like, subscribe, share seperti biasa. Kita jumpa lagi untuk next video akan datang. Bye-bye. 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 Okay.